Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia berucapkan kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana guys. So, dekat sebelah tepi kedai City Motorsport sekarang ni, so korang tengok kereta kat sebelah awan sekarang kita ada Mercedes-Benz original C63, original C63. So apa yang kita dah buat pada kereta ni, kita dah buat full conversion. Full conversion depan, belakang, kiri, kanan, atas, bawah lah. Semua lagi kita buat full conversion. Kita dah convert to black series body kit with trim carbon fiber. Okay, korang, seperti korang boleh tengok, banyak beberapa part yang kita dah pasang kat kereta ni. So korang tengok video sampai habis, buat akan cerita satu persatu apa yang kita dah convert dekat kereta ni. City of US, City Motorsport, Bandar Sunway. Jom! Okay guys, so apa yang korang nampak dekat depan sekarang ni, kita dah buat full conversion to black series body kit. Di bahagian depan kita dah pasang black series front bumper. So korang boleh tengok, so this front bumper black series, wait, boleh tengok lip carbon fiber, tengok lip dia sekali eh, lip carbon fiber trim sekali, and then AMG front grill, and now dia punya hood, front hood carbon fiber. So korang boleh tengok, kita zoom sikit. Carbon fiber front hood. Ini black series ni, kalau kau nak convert, kena convert satu set lah, satu set. So next is side fender, side fender kiri kanan. So kau boleh tengok side fender dia white body, white body depan belakang kita dah convert untuk black series white body kit. Kat bahagian atas kita dah pasang carbon fiber side mirror replacement. So kau boleh tengok di sebelah kiri dan sebelah kanan lah. Jarang orang pasang sebelah kiri saja, sebelah kanan saja, mesti pasang kedua-duanya sekali. So bahagian side skirt, so kita pergi bahagian side skirt. So tengok side skirt dia pun ada carbon fiber trim. So tengok sekali, satu set lah, daripada depan hingga ke belakang, hingga ke tepi ni. So korang boleh tengok white body punya set body kit black series. So tengok sampai ke belakang. So korang tengok, memang cun, fitment memang cun, memang terbaik. Next is bumper belakang. So kita pergi go through ke bumper belakang. So korang boleh tengok bumper belakang, satu set ni memang white body. So kita tengok bumper belakang, satu set black series, anda akan dapat diffuser. So diffuser dia pun carbon fiber, diffuser pun carbon fiber, nama pun dah carbon fiber kit sekalian. So termasuk semua sekali lah untuk bumper belakang dia. Memang nampak white body kau-kaunya. Nampak white body tu, so memang garang untuk kereta C63 ni. So guys, itu saja kita punya review untuk video kali ni untuk model Mercedes-Benz W205, especially C-Class lah. Untuk C-Class, kami kat City Motorsport memang ada pelbagai aksesori, pelbagai body kit, pelbagai carbon fiber part, especially to W204 dan W205. So korang nampak kita yang punya signboard kedai aksesori City Motorsport, tu dah melambangkan kita memang banyak barang untuk BMW, untuk Mercedes. Nak shoot video pula lah Ford Mustang ni lalu. Ini Ford Mustang 5.0 facelift. Kita dah convert front bumper, front bumper GT500. Tengah shoot video ni boleh pula lah dia bergerak, start pula exhaust bunyi dah kuat. Aduh, biasalah dekat Bandar Sunway ni memang bersepah kereta. Tak boleh cakap apa tengah video. So kalau korang nak cari sisi yang terbaik untuk kereta korang, jangan perlu, jangan segan. So warna tunjuk signboard City Motorsport Bandar Sunway, datanglah jumpa yang pakar untuk buat kereta anda menjadi lebih awesome. City Motorsport Bandar Sunway.